Di Terengganu, 2,098 penduduk terjejas kini ditempatkan di 62 buah PPS. Paling ramai adalah di daerah Besut melibatkan 1,312 orang terdiri daripada 345 keluarga. Mereka kini ditempatkan di 31 PPS. Di Dungun terdapat 254 orang melibatkan 72 keluarga ditempatkan di 3 PPS. Di Hulu Terengganu, 221 orang terdiri daripada 51 keluarga berada di 11 PPS. Di Setiu pula, terdapat 296 penduduk di 15 PPS dan Kuala Nerus 14 orang di 2 PPS.